may madala tulog kayo. Nombor 7 14. Datuk Pak Lima ke atas.
Kepos. Tapa naman. Tatapa ka ni Namnam. Thank you.
Ion tadi, Ion tak baik ni. Ion tak dam. Saya nak tu saya. Mampu. Cek, tapi ni Ion tak ada dam. Jam. Keluar nak pergi nak pergi ya. Sampai. Thank you.
Yeah.
Masa kemian lah. Oi, puasa kemian lah. Mana ada abu 1.5? Ada ya? Abu 1.5 kan? Ada orang apa? Ngaku lah. Tengah ni ada orang apa? Ada orang yang capek. Rani cucuk lah. Habis lah, 1.5 kan? Haa. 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 Ayo lagi. Eh, kita
opinion. Apa next? Apa jalan tu ni?
Oh,
toh. Hah? Kosong. Padu.
Eh, lama aku tu. Lama aku. Lama hidup aku tu. Ping tu. Apa kata break ni tu? Kenan yo. Dia empat satu aja ya.
Tengok
jadi situ. Dua. Apa dia? Ini. Dua tu. Apa bian? 14.9 tu apa? Tak ada tu, enter John depan, enter John depan. Ni. Ha. Ni. Ha. Oh, long lagi. Dua lagi. Jangan. Dia dua, empat.